Okay, Assalamualaikum. Hari ini kita belajar extra class. Hari ini kita nak buat kek coklat lembap yang betul-betul lembap. Yang kita rasa macam, ya Allah, macam dibuat mimpi bila makan dia. Memang moist gila. Okay, bahan-bahannya mudah. Telur 2 biji, make sure 65 gram. Air suhu cila atau air masak, air mati pun boleh. Minyak masak saya guna 70 gram. Fresh milk saya guna 200, guna satu kotak ni lah, 200 ml. Lepas tu, susu pekat manis kita guna 200 gram. Bahan ayak, dalam ni dah ada gula pasir 200 gram. Tepung gandum 170 gram. Koko, serbuk koko 60 gram. Baking powder 3 gram. Bicarbonat soda 3 gram. Okay, settle barang-barang dia. So, sekarang saya ajar cara buat dia. Senang saja. Cara dia, masukkan 2 biji telur tadi. Okay. Kemudian, kita masukkan fresh milk tadi tu. Make sure beli yang full cream milk. Kalau pakai yang low fat tu, dia kurang sikit. Tak tahulah. Tapi memang saya dah pernah cuba. Kalau pakai yang low fat tu, dia tak berapa. Minyak 70 gram. Masukkan susu pekat manis 200 gram. Okay. Dan kita masukkan, jangan masuk semua. Pengalaman buat bila masuk semua, dia tak berapa cantik. Tapi kalau kita masukkan sikit-sikit, nampak dia lagi cantik lah. Okay. Ini bahan-bahan yang tadi saya ayak. Saya dah suka gula. Saya ayak tepung gandum, koko, baking powder, sudah. Okay. Apa dia sebab ni? Kita boleh option. Boleh guna suhu cila atau boleh guna air mati. Tapi jangan guna air panas. Tapi ada customer kata air panas pun jadi. Tapi tak boleh lah tu. Tapi mungkin nanti dia lain-lain. Okay, siap. Kita last sekali, kita masukkan air mati. Okay, hasil dia lain lah. Air gulik, air panas dengan air suhu cila. Hasil dia memang akan dia lain-lain. Tapi tak rasa moist. Dia sedap hari dia dua. Sebab dia moist, dia gila punya. Okay, dah siap. Kita masukkan, tengok ni. Dia cair kan? So, bila adunan cair, suhu dia 140 ke 45 darjah. And then, kita masak dia selama 1 jam 13 minit. Dia tengok oven lah. Oven masing-masing. Tapi, standard suhu dia memang 140 ke 45 darjah sahaja. Masak dia dalam tempoh 1 jam 13 minit. Tapi, kalau oven ni orang 1 jam sudah masak, boleh je. Sebab saya kalau buat 1 jam 10 minit, nanti bila dia dah sejuk, kita balikkan, dia melekat. So, saya nak dia tak nak melekat dekat bahagian bawah, saya tambah jadikan dia 13 minit. So, total masak dia 145 darjah 13 minit. Sejuk suhu bilik, baru kita boleh keluarkan. Dan dia moist sangat-sangat. So, nak alas dengan pasti. So, bila kita terbalikkan, nanti dia melekat. Okay, kita dah siap. So, saya nak ajar macam biasa lah, foto supaya dapatkan saiz yang sama. Okay. Ini saya buat macam besar sikit lah. Biasa tu cepat. Macam tadi tu saya macam kek pandan tu, saya potong dia kecil sikit kan. Jadi ni saya buat potong yang besar sikit. Sebabnya, saya suka kalau potong kek guna pisau kek, pisau plastik, bukan pisau, bukan pisau yang besi tu. Sebab kalau besi nanti dia boleh dekat. Saya dari tengah, saya buat tengah lagi, saya divide lagi. Nampak tak dia? Walaupun tak berapa sama tapi nampak. Tapi kalau nak kecil lagi boleh dipotong. Kalau besar boleh potong ni. Besar macam besar. Kira kalau nak potong kecil sikit lagi. Saya ambil tengah. Kira saya ambil tengah je. Lagi besar sikit lah, so saya kecilkanlah sikit. Dan untuk saiz macam pandan tadi lah. Okay, akhirnya dia dah sedikit gerak. Tengok, cut sikit. So, kek ni sedap makan.
Just selepas kita masak 24 jam, lagi sedap, lagi moist. Sekian.